dia bukan simple tau. Benda ni memang kompleks and teknologi. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai. So, kali ni Zaf nak buat satu review tentang pengalaman Zaf memasuki hall D-Box. Okay, untuk mana yang tak tahu, D-Box adalah salah satu pilihan, pilihan pawagam di GSC, Golden Screen Cinemas, di mana you guys akan mendapat satu seat yang lebar dan dia ada special effect pada kerusi tu. Basically dia bergegar lah, dia vibrate ni, vibrate. Dia vibrate sebenarnya kalau you guys pergi tengok apa filem ni. Hari Rabu yang lepas dah pergi tengok filem Infinity War untuk kali kelima, kalau tak silap kali kelima. And that was the first time experience, first time dah alami D-Box oleh GSC, di GSC 1 utama. It was a good experience for me. Memang Zaf agak kagum. And Zaf sebenarnya sebelum ni agak skeptical lah dengan D-Box ni. Zaf ingat kan dia just macam roller coaster tu, dia macam dia tolak ke tepi, tolak ke depan semua kan. Tapi sebenarnya tak. The whole seat daripada mulut atas sampai lah ke paras peha je, kaki tak rasa, sampai paras peha, you guys akan rasa every inch dekat body you guys tau. Contoh, kalau ada spaceship lalu kan, you guys akan rasa benda tu gegar daripada kiri ke kanan tau. Pada kursi, pada punggung you guys juga boleh rasa benda tu gerak. Agak geli kan lah, tapi macam uyuh. Okay, dia bukan simple tau. Benda ni memang kompleks and teknologi tu agak sangat. Bagi Zaf, first timer memang wow, not bad. And bila Thanos tumbuk, how Zaf boleh terasa yang dia kena tumbuk macam benda tu tolak ke tepi, tolak ke tepi tau, bila kita duduk situ. Gila lah, you guys boleh rasa tau. So dalam momen yang tengah ada skrip ataupun dialog biasa, memang tak ada apa-apa. Tapi bila action wise, memang best. You guys immersiveness, you guys macam masuk dalam filem tu, memang best. Tapi untuk Zaf lah, kalau benda ni dengan harga, hari tu Zaf pergi tengok, harga dia RM36, almost 3 times tiket biasa. Bagi Zaf, for first timer, yes, you guys patut rasa benda ni. You guys patut cuba D-Box ni sebab dia sangat berlainan dengan tiket biasa, hall biasa. Sebab you guys akan rasa action wise dia sangat immersive dalam filem tu. Cuma kalau nak Zaf repeat untuk tengok filem lain, contoh filem akan datang Deadpool ke apa, I will not go. Sebab harga tiket tu 3 kali ganda daripada tiket biasa. And you guys akan rasa the action wise saja, bukannya ada dah rasa, bukannya macam 4DX di mana you guys boleh bau, boleh rasa tempias air ke apa. For first timer, yes, I do suggest you guys untuk rasa benda ni sebab memang best lah pakai apa, duduk kat seat kan. Tapi kalau Zaf nak repeat, no, I don't think so. I don't think I will go to the D-Box again untuk spend my 3 times harga tiket biasa untuk rasa D-Box tu. No, Zaf takkan pergi. So itulah, itu my review for D-Box GSC. Okay, so jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe. Kalau you guys ada pengalaman merasai D-Box GSC ni, tinggalkan komen di bawah. And jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe. And jumpa lagi pada Zaf Vlog yang akan datang. Thank you.